Elvina dari perempuan tak tak ada. Saya cuma ada adik lelaki je. Dekat KL. Dan dengan siapa? Macam mana I nak buat request live dengan you? Or I can go live with you? Kenapa? Why? Because, sebab dia ni ke? Okay. Sebab dia private ke? Ni colour... Ni colour apa? Hermanus. Ni colour Hermanus. Mas, kena dia. Hai, assalamualaikum. Okay, ni colour Hermanus. Hai, Mi nak cakap pasal limit Andrea lagi. Dan di sini kita boleh nampak I punya adik pun tengah pakai lip matte daripada Andrea Beauty. So yang Elvina pakai ni kod dia Hermanus. Wah, cantik. Yes. Ya, I suka lah colour. I tak nampak lagi colour ni. Yes. Colour dia macam terang sikit. Okay. Tapi nice. So korang boleh tengok eh. Kejap lagi I'll buat IG story. I akan tagkan IG ni Andrea. So Andrea tanya, tak nak tanya harga ke? Harga dia berapa? Cuba tunjuk packaging dia. Packaging dia ni. Jadi kalau sekali beli, beli 4 sekali. Kalau beli 4, 78. Free postage. Free postage. And it is sangat cute, you know. Tengok ni, comel gila. Boleh pakai macam ni, boleh simpan dalam poket je. So siapa gegar yang macam RM120 boleh simpan dalam poket macam tu je. Ada trimmer gift tak? Trimmer gift apa tu? Hai, hai semua. Hai semua. Tak ada produk ke untuk lelaki? Assalamualaikum. Hai semua. Okay, Mi nak cakap pasal Andrea Limit. Hai, siapa yang dah beli Andrea Limit tu dah boleh tahu. So, Mi nak bagi tahu sebab kita masih lagi ada. Thank you. Promotion. Hai semua. Segera this kerja. Bye, Ben. Bye. Andrea Beauty Limit. Elvina selalu dapat watak gadis lembut. Pernah tak teringin watak yang gadis macam-macam? Teringin saya sangat. And then orang rasa kalau macam muka lembut, muka okay, baik, tak boleh bawa watak. Mi tengah shooting tau. Tapi Mi break set sebab nak tunjuk kat hampa semua baik, kan? Lip matte daripada Andrea Beauty. Okay. Warna yang hot selling apa? Warna yang hot seller adalah Hermanus, Paulina dia, dan Talia. Color macam nude-nude sikit. And I love this color. I have tried this color before this. Color dia best sangat. And actually merah pun bagus. Cuma berani dan tak berani je pakai. Just now I pakai yang ni. Ni kotak dia. Tidi. Okay. Boleh tak beli bulan Rawang? Lakukan okay. Lakukan dengan Ben Amir. InsyaAllah. Actually lah, sebenarnya bersama, kita buat postage sahaja sebab kita buat berapa satu? Satu berapa? RM20 exclude postage. Satu RM20. Okay, siapa yang postage nak tanya soalan boleh tanya soalan kita pasal Andrea. Yes, betul. Brand apa tu? Dia ajak kita kahwin. Andrea Beauty. Andrea Beauty. So boleh follow Andrea. Buat ataupun this. Okay. Tak boleh nak lips tu kot. Apa yang saya pakai ni Hermanus. Kot dia Hermanus. Ni dia punya ni kami. Okay. Hi. Satu ni RM20 je. Tapi kalau korang beli empat, harga dia RM78 and free postage. Promotion dia still on. Tapi kita dah tak banyak lagi hari untuk promotion. Drama pertama saya apa? Okay, drama pertama saya as a lead, leading Mariam Alisa. Kalau okay, ni nak pakai supporting. Empat berapa? Okay, kalau beli empat, harga dia RM78. Suamiku paling sweet. Kalau korang beli satu, RM20 exclude postage. So rugi. So kalau ada pertanyaan mengenai Andrea, boleh juga terus tak message Mimi. Tak nak buat tutorial makeup ke? So Mi nak try. Apa dia free postage tak dengar? Kod. Hai Nazira. Sebelah-sebelah live. Free postage. Yes, so kalau beli 4 akan dapat free postage. Okay, ni kod dia Hermanus. Umur berapa? Cepat teka umur saya berapa? Okay, tak nak buat tutorial makeup ke? Bukan tak nak buat, tapi saya it's not good.
do makeup. Ke makeup pun macam cincai-cincai je. And biasanya orang yang makeup kan, kalau saya makeup lama gila sebab saya tak tahu makeup. Tapi dia tak makeup pun cantik kan, dia pakai lip matte tu je cantik lah. Dan nak berlakon dia nak, you too, this is my sister. Kita orang berdua pakai kod yang sama. Tapi dia kod darah juga. And naik colour dia. Okay, ni kod yang boleh pakai adalah kod kod Harmonious. Dia sangat-sangat bagus. Kod dia Harmonious. Yang boleh pakai warna cantik tu, kadang-kadang Emma dan Embo pakai warna cantik juga. Yes, semua tu Emma pakai. Pak color yang Emma pakai hari tu. Sebab Emma pun dia punya lip dia macam sensitif tau. So bila Mei bagi dia lip matte tu, dia cakap dia suka sebab sesuai dengan mulut dia. Dia tak sensitif. Patutlah makin cantik. Alah. Okay. Kalau boleh tengok material daripada Andrea ni. Kalau hampa tengok dekat macam ni, kita dah boleh tahu tak dia berhabuk ataupun tidak. So far bukan sebab produk, Mimi nak puji produk, itu tidak sama sekali. Sebab of course Mimi pun nak pakai produk yang bagus. So dia tak merekah tau. Dan dia, kalau kita pakai produk lain, dia ada macam dia keberhabuk kan. Ini tak. Satu cuma RM20 sahaja. Kalau saya make up macam dalam lama ataupun berhari-hari make up, so far Mimi bawa keluar limit saja dulu. Okay, kita tengok sambutan tu macam mana. And Mimi pun nak customer tahu kebaikan lip matte daripada Andrea tu, bagus ke tak bagus ke, tekstur dia bagus ke, okay ke tak ke. Lepas tu InsyaAllah. Okay, by the way, tadi ada tanya soalan kan. Siapa yang nak tanya soalan boleh terus direct message Mimi tau. Dia, laksa dah tak ada. Apa yang apa? Sarang burung. Ah, birdness. Birdness kan? Ha. Birdness tu tapi it's good tau. Yes, it's good. Super yes, good. Exactly. Jadi, kat, macam kat dalaman dia akan. Okay, dia macam ada yang tanya tadi, tak ada buat produk baru ke? Ada. Andrea juga, Andrea Clothing. So, siapa yang nak tengok baju raya yang baru, ada baju Melayu juga. Sekarang ni ada sampel untuk Mimi buat shoot. Dia just kebaya and simple. And Mimi buat apa yang Mimi suka pakai. Maksud dia macam macam Mimi tak suka yang macam banyak-banyak lah Gucci and everything apa semua. And Mimi suka baju tu yang selesa untuk kita pakai raya. So kalau nak dapatkan baju kebaya, baju raya daripada Andrea Clothing, boleh follow Andrea Clothing HQ. Kalau boleh tengok gambar yang Mimi post kat IG semalam 2 hari lepas, baju kala kelabu tu adalah salah satu baju daripada Andrea Beauty. Mimi pakai kod apa sekarang? Mimi pakai kod Harmonious. Mana Abang Hanif? Albina pun pakai Harmonious. Sama. Abang Hanif tu tengah kerja. Kalau beli satu, pergi RM120. Tapi why not? Try je. Sebab Mimi lebih, Mimi tak suka paksa orang beli macam banyak tau. Mimi suka orang try dulu. And dia rasa bagus, dia akan beli banyak. Why? Mimi buat bekas kecil ni. I love this question. Macam mana nak kuatkan diri daripada overthinking engineer? Okay. Sebab satu, how beli harga dengan part harga yang RM78 ni. Biasanya dia akan overthinking lah. RM478 and korang akan dapat 4 colour. Setengah orang dia kuat cara, setengah orang dia okay. Macam 4 colour dan size dia sangat-sangat macam saya pula, sangat-sangat comel. Kalau saya so boleh letak dalam poket, saya boleh letak dalam bag dan boleh bawa pi mana-mana sahaja. So Mimi ada colour macam ni. Harmonious ni dia nak macam light pink. Dia ada Paulina, dia nude. Dia ada merah, dia ada Thalia. Dia macam Thalia, dia macam brown sikit. Ada soalan tak? Lawa lah agak ni. Terima kasih. Okay, ada ada lagi pertanyaan lain? Yay, dia dah pakai. Thank you so much. Lawa colour tu. Yes. Ni umur berapa? Ni
adik lelaki saya yang paling Mi buat pakai color bawah so, saya 20. Dia ada color nude untuk orang yang suka pakai nude. Yang macam Talia ni dia macam brown. Untuk sesiapa yang suka pakai color macam brown. Dan kita ada color merah yang sangat cantik. Dan kita mana pink. So dia macam light pink macam tu. Okay. Harga dia RM120. Kalau beli 3, RM68. Kalau beli 4, baru kita bagi free postage. Boleh? Boleh lah ibu. Okay, kalau macam beli 4 saja free postage. So, kalau beli 1, 2, 3, kena bayar postage. Kita still harga promo lagi tau. Still promo lagi. So, boleh follow Andrea Beauty HQ. Ada pin kat situ. Mi nak pin jugalah untuk Andrea Clothing, untuk baju raya tau. Kita ada baju raya. Kita baju raya. Kita ada baju raya juga. Tapi, jangan lupa, kalau kita nak pakai kebaya daripada Andrea Clothing. No, I tak apply apa-apa lip balm sebab dia tak macam yang betul-betul mix sangat tau. Dia nampak tak? Dia bukan sejenis yang macam kering, dia bukan sejenis yang mereka. Dia matte moist tapi tak melekat. Lagi cium. Akak, I meet you semalam at Bangi. At Bangi, yes. I shooting kat Bangi semalam. Awak tak tegur. Okay, mak, best. Thank you, sayang. Thank you. Mana Martin? Boleh nampak? Carl Martin. Walaupun minum air. Lepas saya habis shooting. Dah lekat lah kat straw ni. Yang selalu minimum tu apa? Yang selalu minum tu Chocofit. Okay. Mimi tag juga. Hello. Chocofit. Hello. Chocofit. Hello. Mimi Almeida. Okay, so kalau nak kurus, kena minum Chocofit. Just contact je, kita ada COD. Yes, Alvina yang live. Kahwin umur berapa? Saya kahwin umur saya 20. Yang misalnya minum tu apa? Chocofit. Chocofit tu hai Tona Bonton. Chocofit tu pun sama juga. Hai sayang. Dia cepat kurui. Hampa kalau nak kurui seawal 10 hari. Beri WhatsApp cepat Chocofit Meda. Cantik sangat semua color saya dah beli semua. Thank you so much. No Fatihah. Thank you sebab beli lipstick dengan guys. Saya. Nanti kita live lagi. Lagi macam mana nak jadi jadi artis? Nanti sebab sekarang busy sikit, baby pun sikit kecil kan. So nak buat English. Macam mana nak jadi artis? Nak jadi artis ni sebenarnya diikutlah. Saya pun minum cakap feel aku bagus. Okay, actually sebenarnya nak jadi artis ni bukan senang. Macam ni pun susah. Dia ikut macam rezeki Tuhan dah tulis dah. Kita jadi artis. So kena pergi casting. Raja-raja lah tengok casting ke apa ke. Okay? So, ada lagi soalan? Yeah. Sis bila nak kahwin? Sis cantik sangat. Kalau sampai jodoh, sampai masa nanti sis kahwin, okay? Bye, Mi. Nanti I text you, okay? I miss you. Bye-bye. So, cepat-cepat follow Andrea Beauty now untuk beli lip mat yang murah tu. Ramai nanti ramai. Kalau ada rezeki, Mi akan live lagi. Bye.